Nazira binti Abdullah Aziz, nombor matrik C19A0364. Hari ini saya nak share dengan korang semua mengenai Barrett Criticism Model. Kumpulan kami diberi tajuk Question Chippers. Sebelum itu, saya akan terangkan apa itu Barrett Criticism Model. Barrett Criticism Model ialah pentafsiran makna dan cara penilaian kritis mengenai karya seni tertentu. Barrett Criticism Model ini juga membantu penonton memahami, tafsirkan dan menghakimi karya seni tersebut. Barrett Criticism Model ini menumpukan perhatian pada seni moden dan kontemporari dari budaya dekat dengan diri sendiri. Karya-karya yang diperbuat dalam budaya yang lebih jauh dari masa dan ruang akan dikaji melalui Barrett Criticism Model ini. Sebagai contoh karya Kenyan Cepas pada tahun 80-an. Siapakah Kenyan Cepas? Kenyan Cepas merupakan jurugambar Jawa Istana Kesultanan Yogyakarta. Beliau merupakan orang asli pertama dari Indonesia yang menjadi jurugambar profesional. Beliau diiktiraf atas sumbangannya dalam melestarikan warisan budaya Jawa melalui keahlian di Royal Netherlands Institute of Southern ASEAN and Caribbean Studies dan pingat emas kehormatan dari Order of Orange Nassau. Baiklah, berikut adalah gambar yang dipilih oleh saya untuk dikritik. Saya memilih Kuil Borobudur di Jawa Tengah. Gambar ini menggunakan medium yang digunakan ialah hitam putih. Cetakan yang dihasilkan adalah secara landscape. Hal ini kerana apabila cetakan ini dilakukan secara landscape, keluasan gambar ini dapat dilihat dengan lebih jelas. Kesan cepat menggunakan kaedah yang digunakan dalam adalah mengikut geografi lokasi yang dipilih. Sudut yang dipilih untuk penghasilan gambar pula memaparkan seni-seni yang tersembunyi di sebalik ukiran di kuil tersebut. Kenyan gemar menghasilkan gambar secara terus bukan di studio. Gambar yang dihasilkan oleh Kenyan mempunyai unsur estetika. Berbeza dengan Gustav Richard Lambert. Gustav Richard Lambert lebih gemar menghasilkan gambar yang berada di dalam studio. Beliau gemar melibatkan masyarakat dalam penghasilan gambarnya. Gambar yang dihasilkan oleh Gustav Richard Lambert memaparkan sejarah dan budaya kehidupan masyarakat Melayu dalam pelbagai suasana. Sekian saja kritikan daripada saya. Hello dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Faiza binti Muhammad Rasul. Nombor matrik kad saya C19A0651. Hari ini saya akan mempersembahkan mengenai Barrett Criticism Model yang telah saya pilih. Tajuk yang saya telah pilih dan gambar yang saya telah pilih ialah Javanese Woman pada tahun 1990 dan gambar itu telah diambil oleh Kenyan Cepas. Bagi saya, Kenyan Cepas telah menggunakan teknik perspektif untuk mengambil gambar portret. Subjek utama memfokuskan kepada wanita tersebut. Medium yang telah digunakan ialah medium hitam dan putih. Teknik pencahayaan juga telah digunakan oleh Kenyan tapi tidak menampakkan bayang namun penggunaan cahaya yang serata. Gambar menunjukkan seorang wanita yang sedang duduk serta mengenakan pakaian Javanese.
Asian Chepes merupakan fotografer pertama Javanese semasa Kesultanan Yogyakarta. Beliau banyak memotret gambar golongan diraja, kerabat, candi serta bangunan bersejarah. Manakala bagi Gustav Richard Lambert, beliau lebih aktif di Singapura dan beliau banyak memotret gambar masyarakat, keadaan politik dan budaya yang berada di tanah Melayu. Bagi external context, menunjukkan budaya warisan Jawa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurwaida binti Safiuddin. Nombor metrik saya C19A0096. Hari ini saya akan membuat sebuah kritikan gambar. Tugasan kursus saya iaitu teknik persembahan visual kod CFT1073. Okey, foto yang saya akan mengkritik iaitu Beksan Bon 20 Dan dekat Yogyakarta tahun 1895 yang dihasilkan oleh fotografi Kasihan Cepas. Foto ini telah dirakamkan dalam medium hitam putih. Jenis cetakannya dihasilkan adalah cetakan album dalam posisi merata. Foto ini dirakamkan bagi kaedah kategori foto dokumentari. Karya ini memaparkan penari tarian masyarakat Jawa. Foto ini juga memperlihatkan suasana persembahan yang dirakamkan secara formal mengikut arahan jurugambar. Pada zaman tersebut, tarian dimainkan untuk majlis diraja dan keramaian kerabat dan dilatih atas permintaan Sultan Hamengkubuwana. Setelah menjadi jurugambar mahkamah pada tahun awal tahun 1871, dia mulai mengajarkan fotografi portret untuk anggota keluarga, kerajaan dan juga karya dokumentari untuk Kesatuan Arkeologi Belanda. Apabila dilihat gambar ini dibandingkan dengan Gustav Richard Lambert, Lambert banyak memotretkan subjek di dalam studio. Hasil dari foto Chepes ini mempunyai tona dan tekstur yang menarik, juga menyamai hasil foto daripada Gustav Richard Lambert. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, nama saya Nik Muhammad Safwan binti Muhammad Romdan, nombor metrik C19A0379, pelajar Fakulti Teknologi Kreatif dan Warisan. Tugasan yang diberikan ialah berkenaan tentang Barrett Criticism Model. Kami telah memilih fotografi yang bernama Kasihan Cepas. Tajuk gambar yang saya akan sampaikan ialah Beast in Front of the Pasanggerahan Hotel for Government tahun 1897. Gambar yang telah dipaparkan tadi ialah menunjukkan gambar yang diambil oleh Kasihan Cepas. Kasihan Cepas menggunakan medium hitam putih untuk mengambil gambar ini. Gambar yang kita lihat ialah menunjukkan suasana pantai, suasana yang dapat digambarkan mengenai ketenangan serta mempunyai maksud yang tersurat dan tersirat. Pencahayaan yang digunakan oleh Kasihan Cepas ialah cahaya matahari. Apa yang kita dapat lihat pada gambar ini, objek yang kita dapat lihat ialah portret seorang wanita yang terdapat dalam gambar ini. Melalui gambar ini, ia dapat memberitahu mengenai sejarah serta budaya yang tenggelam disebabkan oleh masa. Oleh itu, gambar ini menunjukkan suasana pantai dan ia memberi ketenangan kepada kita. Seterusnya, gambar terakhir yang diambil oleh Kasihan Cepas yang kami akan kritik ialah bertajuk The Crown Prince of Yogyakarta 1999. Pada gambar yang dipaparkan tadi ialah gambar yang diambil oleh Kasihan Cepas. Pada gambar ini juga Kasihan Cepas menggunakan media hitam putih. Gambar yang diambil oleh Kasihan Cepas ini menunjukkan gambar suasana di dalam istana yang kita dapat lihat pada gambar ini. Gambar ini menunjukkan gambar seorang putera raja dan pemakaian diraja. Apa yang kita dapat lihat pada gambar ini, komposisi gambar memfokuskan kepada objek dan tidak menggunakan sebarang bayang. Apa yang kita tahu, Kasihan Cepas ini menggunakan teknik dokumentari dalam pengambilan gambar yang diambil oleh Kasihan Cepas. Apa yang kita semua perlu tahu, Kasihan Cepas mengambil fotograf yang melibatkan kerabat diraja, manakala Gustav Richard lebih kepada fotograf di tanah Melayu. Oleh itu, setiap gambar yang diambil oleh Kasihan Cepas melibatkan kerabat diraja. Kesimpulannya,
Tiap gambar yang diambil oleh Kasihan Cepas mempunyai maksud tersurat dan tersirat yang tersendiri. Sekian, terima kasih.